<applause> الحمد لله، وكم الشكر لحضر الله سبحانه وتعالى، لكن أنا أريك أن الكتاب من الرحمن به، سيرى بعد كتاب إلى هذه الكتاب

Allah Subhanahu wa taala memerintahkan syurga supaya berhias cantik-cantik indah-indah kerana menyambut kedatangan Ramadan yang mubarak. Kerana Ramadan ini adalah tetamu aku. Ramadan adalah tetamu Allah Subhanahu wa taala yang paling mulia, yang paling hebat. Sebab tu di malam pertama Ramadhan demi menyambut kedatangan Ramadhan sebagai tetamu, maka Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan syurganya supaya berhias. Tazayyani ya jannah, berhiaslah wahai syurga. Kata Allah Subhanahu Wa Taala kerana menyambut kedatangan Ramadhan al mubarak Lebih-lebih lagi tetamu yang datang pada kita ni Tuan-tuan dan puan-puan adalah tetamu yang datang dengan rahmat dan keampunan Apabila Ramadan ini selesai Kedatangannya, kehadirannya itu sampai kepada kemuncaknya Maka Ramadan pergi Meninggalkan kita semua Dalam keadaan kita bersih daripada Segala dosa dan noda Inilah kehebatannya Ramadan ni <tuh> dan kita pula tuan-tuan dan puan-puan sekalian diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk memuliakan tetamu. <coughs> Ramadan ini tetamu yang hebat, tetamu yang agung, tetamu yang mulia. Lalu Allah Taala perintahkan kita supaya memuliakan tetamu. Dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebut makan ayuqminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Barang siapa beriman dengan Allah Beriman dengan hari akhirat Yakni orang yang di dalam hatinya itu ada iman Maka hendaklah dia memuliakan tetamunya Kata Rasulullah SAW Orang yang tidak memuliakan tetamu Orang ni tak ada iman dalam hati dia Maka di antara tetamu yang wajib kita muliakan ialah Ramadhan Sebab itu Ramadhan datang dengan bernamijul iman Dengan program-program keimanan Demi nak melahirkan taqwa Ya Allah Ta'ala sebut la'allakum tattaqun. Sebab itu Ramadhan dipenuh dengan salat, dengan qiyam, dengan zikir, dengan taubat, dengan istighfar. Dengan doa, dengan tadarus, dengan tilawah. Dengan tarawih, dengan witir, dengan sadaqah sebagainya. Sebab itu manusia bila dia tahu tujuan kenapa dia dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Kenapa dia diciptakan oleh Allah. Maka dia tidak akan mensia-siakan kedatangan Ramadan ini. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dan tidak aku ciptakan kamu semua wahai jin wahai manusia melainkan supaya kamu semua jadi hamba aku. Kamu aku ciptakan kata Allah. Yang menciptakan kamu aku kata Allah. Dan tidak aku ciptakan kamu melainkan supaya kamu semua menjadi hamba aku. Itu tujuannya. Maka kita tidak boleh biarkan diri kita ini menjadi hamba kepada selain Allah. Ada orang tuan-tuan dia jadi hamba nafsu. Hamba kepada kekayaan. Waringgit. Pangkat. Kedudukan. Tak betul. Kerana kita diciptakan Allah untuk menjadi hamba hanya pada Allah Ta'ala. Dan inilah ucapan Sayyiduna Rub'i bin Amir radhiyallahu anhu di mana ruba'i ini diwakilkan oleh Islam untuk menawarkan kepada Panglima Rustum yang memimpin tentera-tentera Rom dalam peperangan Qadisiyah. Dihantar oleh Islam, pergi kamu, tawarkan kepada mereka, masuk Islam ataupun diperangi. Masuk Islam ataupun kamu akan diperangi. Maka datanglah tuan-tuan Sayyiduna Rubai bin Amir ini dalam majlis Rustum ini. Dikelilingi oleh panglima-panglima besar Rom dengan pakaian, kebesaran, kemegahan mereka. Bila mana Rubai bin Amir sampai di depan Rustum dalam majlisnya. Maka Rustum tanya dia soalan. Bima sebab apa kamu datang kepada kami? Memerangi kami. Apa maksud kedatangan kamu jauh daripada Madinah, daripada Arab sana? Datang pada kami. Maka jawab Rum'i bin Amir, Allahu qadib ta'athana. Allahu qadib ta'athana. Yang telah mengutuskan kami kepada kamu, Allah. Kami datang dengan perintah Allah. Kami datang dengan arahan Allah kami datang dengan ketentuan Allah. Nak gambarkan kepada kita tuan-tuan dan puan-puan bahawasanya pejuang-pejuang Islam dulu berjuang, berjihad, berperang kerana mahu mencari akan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengangkat kemuliaan Islam. Tak ada maksud lain daripada yang itu. Allahu qadib linukhrija man syaa'a min ibadatil ibadi ila ibadati ibad. Wa min jawril adyani ila adlil islam. Wa min dhiqid dunya ila si'atil akhirah. Allah mengutuskan kami kepada kamu. Dengan tujuan kedatangan kami ini nak mengeluarkan kamu daripada menjadi hamba kepada sesama manusia kepada menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala. Makna selagi mana kamu tidak mengucap La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Kamu tidak terima Islam Sebagai cara hidup Kamu tidak beramal dengan hukum hakam Allah subhanahu wa ta'ala Kamu tidak tunduk patuh pada peraturan Allah Selama itulah kamu akan jadi hamba manusia Kamu tidak jadi hamba Allah subhanahu wa ta'ala Sebab tu kita tuan-tuan nak betul-betul jadi hamba Allah Caranya macam mana? ialah dengan beramal dengan keseluruhan ajaran Islam. Barulah kita ni betul-betul jadi hamba Allah. Jangan hanya bercakap soal halal haram ni dalam bab makan aja. Kan? Persijilan halal hanya diberikan pada makan minum. Kan? Betul tak? Menjana pendapatan 15 bilion setahun industri makanan halal. Oh, patutlah. Kan? Rupanya Mendatangkan keuntungan. Sebab tu dalam industri pakaian tidak diletakkan persijinan halal. Pakaian macam ni halal, pakaian macam ni haram, pakaian ini ikut Islam, pakaian ini tak ikut Islam, pakaian ni masuk syurga, pakaian ni masuk neraka, pakaian ni dosa, pakaian ni dapat pahala. Tidak ada persijinan halal dalam bak pakaian. Sebab industri itu akan rugi. Sebab banyak pakaian yang ada pada hari ini pakaian haram. Tak banyak pakaian yang dibenarkan oleh Islam. Sebab itu Allah Ta'ala turunkan Al-Quran supaya dihukum dengan Al-Quran itu di kalangan manusia. Inna anzalna ilaikal kitabah <Suluh> litahkuma bainan nas bima arakallah. Tujuan kami turunkan Quran kata Allah bukan sekadar untuk kamu lagu-lagukan dia. Bukan sekadar untuk kamu pertandingkan dia. Bukan sekadar untuk kamu belajar tajwid makhrajnya. Tak. Tapi maksud sebenar kami turunkan Quran pada kamu kata Allah litahkum bainan nas supaya bila kamu menghukum di kalangan manusia kamu menghukum bima arakallah seperti mana yang Allah, ya Allah Taala nak dalam Quran. Hari ni tak jadi begitu tuan-tuan. Hukum ni bukan hukum Allah. Nah, ha tu. Maka dengan sebab itulah tuan-tuan sekalian, kata Rabi bin Amir, kami datang nak keluarkan kamu. Wahai orang-orang Qurum, -orang daripada menjadi hamba sesama kamu kepada menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi hamba Allah. Sebab kita semua ni Allah Taala ciptakan untuk jadi hamba dia inukhrija man syaa'a min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad wa min jawril adyan ila adli islam kami datang untuk keluarkan kamu daripada jawril adyan ila adli islam nak keluarkan kamu daripada kezaliman kepada keadilan Islam. Kerana yang lain daripada Islam, zalim. Yang adil, hanya Islam. Yang ni kena yakin tuan-tuan. Selagi tak terlaksana Islam ni di atas muka bumi, selagi itulah kezaliman akan melata. Di atas muka bumi. Bila keadilan akan tertegak, bila Islam dilaksanakan. Sebab apa agak-agak tuan-tuan, Islam ni adil? Jawabnya mudah saja. Sebab Islam tu datang daripada Allah. Maka bila kita melaksanakan Islam, berarti kita melaksanakan peraturan Allah di atas muka bumi. Sebab tu adil. Kan? Kita nak kahwin lebih dari seorang. Kita bukan di luar tu. Kita, hak di luar tak boleh. Kita kena kahwin lebih contohnya kita kena kahwin pula dah. Kita kan kahwin lebih contoh. Lebih dari seorang lah. Dua cukup lah. Tiga tu terlajak sangat pula kan. Tapi boleh. Bukan haram. Kan? Sunat. Ha. Jadi kita akan kahwin lebih. Maka, isteri kita pun pesan. Bang, awak poligami tak apa, saya reda. Tapi ingat, adil eh, bang. Dia pesan itu. Adil. So, kita adil. Nak adil macam mana agak-agak? Ha. Nak ikut takrifan dia ke? Takrifan kita ke? Atau adil tu ikut takrifan Islam? senyum. Ada cita-cita kan? Ha, itulah. Insya-Allah. Ya. Nah, jadi adil itu mesti ikut takrifan Allah. Ikut hukum. Sebab kalau kita nak adil tu ikut naluri manusia. Sampai bila tak adil kita? Cayalah. Cayalah. Ya. Tonton balik tanya dia saya ni adil ke? Dah, abang tak adil. Sampai kiamat tak adil. Sebab tu adil itu adalah patuh pada apa yang syarak tetapkan. Kan? Giliran kan keperluan, nafkah kan? Kasih sayang pun kena adil, tak boleh kasih sayang. Kita tetap kalau kita kahwin seorang lagi yang seorang lagi tu lebih muda pada hak tuan Mesti kita kasih hak muda lebih daripada hak tua. Mesti dah. Tak payah tipulah. Tak. Dah. Ah, ha, sebab tu kadang-kadang, kita suami kena reti hukum hakam. Isteri pun kena tahu. Bila kita balik rumah, isteri kita hak tua, contoh. Saya sendiri pun seorang juga, bukan dua. Tapi saya nak cerita lah. Kan? Bila kita balik rumah isteri tua kita tu, kita balik duduk di luar. Tak masuk dalam rumah pun. Duduk di luar, atas kerusi di luar. Balik, kita tanya sepatah. Anak, ha, nak? Awak nak apa? Kata isteri kita tu saya bil elektrik belum bayar, bil air belum bayar bang. Sekejap lagi abang pergi farmasi tolong beli ubat sakit kepala. Saya sejak abang kahwin seorang lagi sakit kepala tak berhenti hari-hari sakit kepala. Maka itu sudah pun dinamakan mencukupkan giliran. Bukan semestinya kita giliran tu masuk dalam rumah dan mesti masuk bilik. Oh kalau tiap-tiap kali giliran kena masuk dalam bilik. Strok lah kita. Hak tu. Sebab tu Nabi SAW sebut. Antara tujuh golongan yang akan mendapat lindungan arash Allah di hari kiamat nanti adalah imam, pemimpin yang adil. Ada orang kata, Ustaz payah nak jadi pemimpin yang adil. Apa payah? Itu semua bohong. Kerana yang paling senang nak jadi pemimpin yang adil macam mana ustaz nak jadi pemimpin yang adil ikut Quran dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam putuskan sesuatu ikut Quran dan ikut sunnah laksanakan apa jua perancangan kita sebagai pemimpin mengikut Quran dan sunnah adil selalu yang jadi tak adil ni sebab tak ikut Quran dengan sunnah tuan-tuan kan ha bil elektrik saja 100 ribu lebih tuan-tuan sekalian sebab tak ikut Quran dengan sunnah Sunnah. Sebab tu tak ada. Sebab tu kami datang pada kamu nak keluarkan kamu wahai orang Rom daripada ke kezaliman agama kamu, kezaliman syirik, kezaliman kufur kepada keadilan Islam. Terimalah Islam. Insya-Allah kamu akan hidup dalam keadilan. Kita hari ini tuan-tuan kezaliman yang berlaku di kalangan manusia masyarakat tak akan selesai. Selagi mana kita tidak balik pada Islam. Yang terakhir wa min dhiqid dunya si'atil Kami datang untuk mengeluarkan kamu wahai orang Rom daripada kesempitan kesempitan dunia kepada keluasan akhirat. Inilah Islam. Dia datang tuan-tuan, Islam ni nak lapangkan dada kita. Sebab tu bila kita semakin faham Islam, kita jadi tenang. Macam kita duduk dalam majlis ilmu dalam hadis hadis sahih riwayat Imam Abu Said Sayyidina Abu Said Al-Khudri. Nabi kata di antara kelebihan majlis ilmu, balik sekejap lagi dapat hati yang tenang. Kan? Segala masalah selesai. Sebab tu dalam majlis ilmu memang sedap tidur, tuan-tuan. Sebab hati tenang. Relax dalam majlis ilmu. Kan? Relax, tenang. Sebab Islam itu sememangnya menyebabkan hati kita tu terkeluar dari kesempitan. Dunia ni sempit. Kan? Kita punya pulun cari makan, cari duit ni. Seolah-olah kita ni nak mati esok lusa. Lepas tu tak boleh hidup dah. Tak hidup dah. Kan? Seolah-olah dunialah segala-galanya. Sedangkan orang yang jelas wawasan akhiratnya tuan-tuan. Kan? Kerja hari ni takat yang boleh. Esok ada lagi insyaAllah kalau umur panjang. Kan? Lusa ada lagi kalau umur panjang. Mengejar dunia itu sekadar untuk bekalan akhirat. Nak tukar duit kita tu jadi pahala tu ya. Yang kita cari makan ni. Kan? Kalau nak makan, minum. Sekadar yang sudah ada sekarang cukup. Alhamdulillah. Tapi nak lebih sikit. Sebab apa? Nak tukar duit hak tu jadi pahala. Kalau cukup-cukup, tak boleh tukar jadi pahala. Ini keluasan Islam. Agama yang luas, Agama yang membawa kemudahan. Yuridullah bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk memudahkan kamu, Allah taala tidak akan memayahkan kamu. Ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Tidak kami turunkan Quran itu kepada kamu untuk memayahkan kamu. Malaikan Quran itu Allah Ta'ala turun untuk memudahkan kamu. Sebab tu kita wajib belajar Islam. Kalau tak belajar lah yang menjadikan dada kita sempit, tuan-tuan sekalian. Dan kita rasa syariat itu memayahkan dan menyusahkan kita. Ya. Sebab tu majlis tazkirah ni mustahak. Kadang-kadang orang Islam ni tuan-tuan dia rasa tazkirah ni tak wajib. Semayang terawih dia rasa wajib pula. Keluar dia bunuh-bunuh bulan Ramadan. Nak keluar semayang terawih. Semayang terawih tu sunat. Imam Syafi'i rahimahullah kata dia saya lebih suka sembahyang tarawih di rumah. Ni faham baik-baik, jangan malam besok tak datang pula. Sebab apa Imam Syafi'i kata saya suka sembahyang di rumah? Sebab dia suka baca panjang-panjang. Bagi salam tu subuh tu. Kan? Tapi tetap afdal itu berjamaah. Tapi nak bagi tahu kata bahawasanya tarawih itu sunat. Tapi majlis ilmu wajib. Tuan-tuan tak ada urusan apa, tiba-tiba tuan-tuan sengaja bangun tinggalkan majlis ilmu agama. Berdosa tuan-tuan kana majlis ilmu ni wajib sebab kalau tak belajar sampai bila tak erti okey ha cukup lah. nah, insyaallah masuklah terima kasihlah tuan-tuan dan puan-puan atas jemputan pada malam ni insyaallah kita bertemu lagi pada masa-masa yang akan datang wabillahi taufiq wal hidayah ridha wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una ya rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma waj'alna min 'ibadikal salihin alhamdulillahirabbil alamin 1 like 0